Salam sejahtera, apa khabar dan selamat malam. Terima kasih kerana bersama saya untuk webinar yang kedua dalam season yang kedua iaitu daripada Octa Effect fokus kepada konsep dominasi setup. Dan itu fokus kita untuk hari ini adalah konsep dominasi setup. So perkara yang paling utama untuk kita faham ialah macam mana untuk melihat apakah setup yang utama untuk kita gunakan dalam analisa. Kan dalam kes ni bila kita sebut setup, dia mesti melibatkan pelbagai konsep. Satu ialah keberolehan untuk dia menunjukkan arah khususnya. Dan pada yang sama juga kita juga nak tahu itu macam mana sebenarnya untuk kita kaitkan dari segi khususnya ialah melihat konsep-konsep sebenarnya terdapat banyak gila iaitu dominansi setup. Dan apakah yang anda faham pasal dominansi setup khususnya dan apakah apa yang anda boleh dari segi dominansi setup. Untuk pengetahuan awak, hari ini saya minum air. Air saya ditaja oleh Okta sekali. Ada tumbler. Ha, ada tumbler kekal panas. Eh. Selama saya dari petang tadi sampai malam 4-5 jam panas lagi. So green tea saya terjaga kali ini dengan bekas daripada Okta Effect. So dapatkannya dengan cara percuma berdagang dari Okta Effect. Eh. Alright. So welcome dan selamat datang. Dan salah sejahtera Mira Gelak saya dah buat promosi. Bukan promosi pun. Dah berdagang banyak Mira. Patut layak dapat lah. Ha, patut layak dapat lah. Dan bukan itu saja. Saya juga dapat iaitu power bank. Octa Effect. Ah ha, kalau buka kat sini, kan buka kat sini tekan ni ada keluar. Ah ha, nampak tu. Jenis macam touch screen tu, power bank 10000 mAh. Dan tak cukup itu lagi, tak cukup itu lagi. Kan saya juga dapat iaitu speaker. Ah ha, speaker ni sedap. Saya test quality very high quality daripada Octa Effect. Terima kasih Octa kan kerana iaitu bagi saya lebih selesa dalam trading kan, lebih make profit dalam trading. Okey. Alright, nampak sangat eh promosi eh. Alright apa dia? Bluetooth speaker kan? Nama Bluetooth speaker. Alright, so welcome dan salam sejahtera. Okay, bagi yang nak masuk grup telegram, ada bawah bimbingan saya setiap hari aa, hanya perlu buka akaun di Okta. Dan buka akaun di Okta dan kemudian deposit serendah RM50. Dah cukup dah boleh masuk. Kan lagi kau ada di kat situ, kau memang aa, boleh pakai je sampai bila-bila. Alright, uh banyak goodies. Banyak goodies. Saya pun tak sangka lah macam-macam dapat. Eh. Alright, so terima kasih lah satu sudut. Eh. Okay, so sekarang ni saya kita patah baliklah kepada konsep dominant setup. Apa yang you faham pasal dominant setup? Kan, apa yang you faham pasal dominant setup? Cepat. Saya nak buka ini untuk kita kongsikan dan kita terus berkongsi apakah yang dimasukkan sebagai konsep dominant setup. So kita kena tahu itu setup dominant, kan? Apa itu setup dominant? Setup ni saya tak boleh nak tukar bahasa Melayu. Aku pun tak tahu benda daripada dia kan. So apakah yang dinamakan sebagai dominant setup? So saya nak you Kongsikan pada saya apakah yang dinamakan sebagai dominant setup. So boleh tak you kongsikan pada saya apa yang you, you faham pasal dominant? Kenapa you, you faham pasal setup? Ah ha, tu point utamalah. Kan? Saya pun nak tahu itu apakah konsep dinamakan sebagai dominant setup. Jadi saya pun nak apa tengok macam mana yang ah ha, dia adalah juga candlestick yang latest kan? Candlestick yang latest. Alright. Kejap saya tengah tukar-tukar uh, screen sekarang ni. Okey. Alright, ini adalah dominant setup. So, jadi perkara utama yang kita fahamlah, inilah konsep yang dinamakan sebagai dominant setup. Ha, saya harap you nampaklah eh. Alright, so dominant setup ni bermaksud iaitu satu benda yang kita nak tahu lah macam mana sebenarnya untuk kita gunakan. Okay, gunakan. Haa, ah, kondisi yang benar-benar Okay, welcome. Selamat datang. Terima kasih. Ada 80 orang malam ni. Tahniah. Okay, dan saya ajak ramai-ramai tu pasal saya rasa uh, program ni Uh, untuk hari ini you akan belajar banyak sebab tu saya panggil eh. Okay, kita patah balik. Kenapa okay, apa itu saya tak ada minum? Maknanya candlestick yang terbaru lah. Ha, kita lihat itu candlestick yang terbaru. So terbaru dari segi apa? Ni kita tahu candlestick terbaru tapi terbaru dari segi apa? Ha, soalan ni terbaru dari segi apa? Apa yang dikatakan ialah terbaru? Bila kita sebut candlestick terbaru, terbaru apa? Kan apakah candlestick terbaru? Uh, apa tu yang you boleh ni? Ha, cepat, apakah candlestick terbaru? Kan, candlestick terbaru tapi terbaru dari segi apa? Come on. Tahniah hari ini sampai hampir 100 orang malam ni. Saya invite lebih sikit, sikit tadi Mira daripada apa tu email sekali. Kan thank you siapa yang datang tadi terima kasih banyak-banyak. Ah, candlestick yang menguasai semasa. Semasa so, terbaru segi kita menguasai. Okey, menguasai semasa. Dia mesti menguasai semasa. So ini adalah kunci utama iaitu mesti menguasai semasa. So you kena fahamlah dia mesti menguasai semasa. So kita tak boleh letakkan dia ialah yang uh, kemudian ke apa sebagainya tak boleh. Pasalnya ialah satu perkara yang paling penting kita mesti tahu dia adalah menguasai semasa. So menguasai semasa dari segi apa? Ini pun kena jelas kan. Menguasai daripada semasa mulai apa? So saya nak you nampak uh, daripada sini dan juga saya nak you jelas kan daripada beberapa perkara yang sebenarnya ialah untuk lihat dari segi kefahaman-kefahaman yang tertentu khususnya dari segi dagangan kita. So ini yang saya nak you nampak daripada sini. Okey, kita patah balik. Okey. So jadi menguasai semasa bermaksud iaitu menguasai okey Uh, menguasai, menguasai semasa bermaksud ialah menguasai dari segi iaitu arah pasaran mengikut sele masa tertentu. Mengikut sele masa tertentu. Okay? Arah pasaran mengikut sele masa tertentu. So, kandisik terbaru, terbaru dari segi apa? Menguasai semasa, arah pasaran mengikut sele masa tertentu. Dan pada asasnya kan, saya tanya awak satu soalan yang uh, simple. Eh, pada asasnya, okay, pada asasnya saya nak saya, saya nak awak faham, Okey, secara asasnya, kan secara asasnya, iaitu apa benda secara asasnya? Kan apa yang dimaksudkan sebagai secara asasnya? Cepat. Secara asasnya apa agaknya? Dia ditujukan untuk melihat pasaran kan. Biasanya kita guna apa untuk melihat pasaran? Kan ada yang dah jawab tu sebenarnya dia kata SNR. Ha, maknanya menggunakan apa itu uh, support resistant kan. Uh, sebagai pandu arah. Okey, kita boleh pakai seperti dia cakap apa lagi? Hai apa khabar semua? Kan apa lagi? Cepat. Apa lagi yang kita nak tengok? Menggunakan support resistance sebagai pandu arah apa lagi? Cepat. Ya, dari segi break SNR, maknanya kita boleh menggunakan sebagai keadaan break atau melepasi halangan dan rintangan. Lagi apa lagi? ah ha, secara asasnya, sebagai contoh, itu sebagai contoh lah. Sebagai contoh, iaitu candlestick trend dan juga candlestick continuation. Okay, dan juga candlestick, iaitu continuation. So, ini adalah yang utama. Dan secara asasnya menggunakan support resistance sebagai pandu arah, break sebagai contoh candlestick trend dan juga candlestick continuation. Inilah dua benda yang sangat basic tetapi sangat penting. Faham tak? Jadi jadi kita patah balik kepada konsep arah. Eh? Kita patah balik kepada konsep arah. Alright, kita patah balik kepada konsep arah. Okay, boleh eh? saya teruskan macam ni. Saya, saya apa tu pergi kepada uh, uh, kita punya tajuk terus. Eh? Boleh. Eh? Kita terus pergi kepada ni sebab saya takut kita tak apa tu cukup masa ataupun kita tak faham dari segi kefahaman kita. So, satu ialah konsep arah. So, jadi sekarang ni dari segi konsep arah, antara perkara, ya, yeah, trendline dan juga time frame, very good Amirun. Satu perkara yang kita kena jelas juga, iaitu dari segi konsep arah, bermaksud ialah kita boleh menggunakan mana-mana, tadi kita sebutkan, sokongan dan rintangan. Kan, sokongan dan rintangan. Kita boleh pakai mana-mana, sokongan dan rintangan. Kan, kita very clear. Kan, kita boleh pakai mana-mana sokongan dan rintangan. Kita clear kat situ kan? Jadi dalam kes ni ialah secara klasiknya, secara klasik, secara klasik, secara tradisional lah. Secara klasik tu maksudnya dah lama pakai, iaitu kita melihat iaitu candlestick, close price, okay, berada di atas sama ada sokongan atau rintangan untuk menentukan arah. Lepas tu satu lagi ialah secara asasnya juga kita melihat kepada iaitu crossing. Crossing ni kalau dalam bahasa Melayu apa benda? Sailang. Eh? Okay. Crossing ialah bertindih. Melepasi satu sama lain. Okey. Melepasi satu sama lain. Melepasi antara satu sama lain. Okey. So ini adalah konsep yang utama. Okey. Alright. So saya nak you nampak dekat situ. Okey. So satu benda yang saya nak you clear. Alright. Boleh? Boleh? So ini yang saya nak you faham dan juga jelas. Jadi boleh setakat ni okey ke? Okay, jadi saya harap you boleh nampak dekat sini satu perkara yang sangat penting supaya kita boleh tengok macam mana aplikasi kita dari segi kefahaman-kefahaman tertentu. Okay. So, jadi ini adalah klasik. So, kalau kita nampak daripada satu sudut, contoh, saya bagi contoh lagi ya. Ni saya nak bagi konsep arah dulu. Lepas kita pergi pada contoh. Sekejap, kita buat satu-satu lepas tu kita bagi pada contoh. Okey, yang ni kenapa dia tak pergi bawah lagi? Tak apa, kita bagi. Okey. Thank you coach profit tu dia alhamdulillah berbanyak buat duit tu. Okey, so sekarang ni kita pergi kepada contoh. Contoh zeta. Contoh zeta. Boleh bagi tak contoh setup dominasi contoh? Boleh bagi tak salah satu contoh? Iaitu selain pada candlestick trend kita. CT, CC. Boleh bagi contoh tak? Apakah contoh candlestick trend CT dengan CC? Boleh bagi contoh tak? Boleh bagi contoh? Apa contoh lain? Pernah dengar pasal Morobuzu Trader? Kan? Morobuzu. Kan? Sampai ada orang buat channel Morobuzu. Kan ada tak pasal Morobuzu? Ha? Ada tak Morobuzu Trader? Ada tak? Kan? Jadi, jadi kita boleh contoh ialah konsep contohnya Morobuzu Trader. Morobuzu kan kita morobuzu kan kita ada juga apa lagi ni selain daripada contoh kita apa lagi morobuzu lagi apa engulfing engulfing lagi apa yang biasa famous famous kan kan jagdis chan carpenter moje bike nahi hai alright morobuzu engulfing kan okey morobuzu lagi apa Engulfing lagi apa? Bagi beberapa contoh yang mungkin relate dan juga tak relate lah. Maksudnya lah yang kita dah pernah belajar ataupun kita tak pernah belajar. Alright. So morobuzu ni contoh candlestick. Ah, uh, morobuzu. Kan? Morobuzu hari ke sekak. Oh. Uh, kan? Engulfing. Lagi apa lagi? Come on. Apa lagi contoh lagi? Cepat apa lagi? Ah, uh, contohnya hammer, doji kan. Kita ada candlestick pattern lah. Candlestick pattern. Ah, uh, atas tu bukan distinct pattern kan tapi saya bagi contoh ialah uh, doji uh, lepas tu uh, ni campuran lah doji uh, apa tu hammer kan dan sebagainya Okay. so jadi ini adalah sebenarnya ialah signal kan ia merupakan signal arah trend signal arah pasaran eh signal arah pasaran dia merupakan satu signal arah pasaran okey dia adalah satu signal arah pasaran jadi maksudnya ialah bila kita kata set up dominasi, dia boleh merujuk kepada mana-mana suka hati bapak dia. Faham tak? Kan boleh merujuk ah, ha, shooting star dan sebagainya. Pin bar, very good, very good. Azizi, bagus. Pin bar dan sebagainya. Jadi, maksudnya, ini semua adalah dominasi. Kan dominasi. Jadi, jadi bila kita, uh, pada saya lah, set up, ni saya punya definisi lah, iaitu, kombinasi, berbentuk iaitu pattern ataupun corak kan untuk menentukan arah pasaran. Saya berpendapat kalau you tengok macam contohnya ialah uh, Enggaf engulf campur doji dia akan jadi shooting star contoh ataupun morning star. Alright? Ya yeah, QM, very good. QM adalah setup, betul? Betul. QM adalah setup. Hi can you speak English? Uh, Uh, saya nak jawab kelakar ke nak jawab serius ni? No, we are having in uh, Malay sessions now. So, kombinasi berbentuk corak pattern untuk menentukan arah pasaran. Dia mesti ada kombinasi, faham tak? So, jadi kalau awak nampak, ada dua perkara penting yang saya bagi tahu pada awak. Satu lah, saya kata kisah klasik untuk masa depan ni. Iaitu pakai candlestick close price berada di atas di mana. Dan nombor satu lagi, saya kata contoh apa tu, dominasi QM ke apa kejadah semua kau nak pakai pun benda tak kisahlah. Faham tak? Tapi poin utama adalah dia nak membentuk kombinasi. Berbentuk corak pattern untuk menentukan arah pasaran. Itu pada saya. Itu maksud saya set up pada saya. Kan? Faham tak? Jadi kalau kita tengok dari segi konteks ni, kita kena memahami beberapa perkara yang utama. Faham tak? Beberapa perkara yang utama. Ini bermaksudlah apa yang saya nak you faham. Itu saya nak you faham dari segi macam mana kemahiran kita untuk memahami benda. Jadi kombinasi berbentuk corak pattern untuk menentukan arah pesaran ialah sebenarnya dominasi. So dominasi itu dia boleh berlaku daripada kombinasi. Ah ha, banyak CCC malam ni kan. So jadi dia boleh kombinasi di antara apa tu candlestick dengan bla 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 kan dengan tu. You boleh menggunakan jenis confluence. Confluence tu maksudnya lah you tengok MACD, you tengok RSI, kalau you tengok dekat bahagian overbought oversold di zon-zon yang dikatakan melepasi zon ekstrem eh. Zon melepasi zon-zon tertentu iaitu overbought, terlalu overbought ataupun oversold pada RSI, MACD, Awesome Alligator, apa kejadahnya lah. Semua dalam benda tu. Kan boleh tak boleh tangkap yang setakat ni kan? Jadi maksud saya lah sekarang benda simple lah. Ha? Saya nak you faham iaitu ini adalah memasukkan setup. Kombinasi betul. Jadi kita kena menentukan. kan? Kita kena menentukan benda ni. Awal-awal pun kita mesti kena menentukan benda ni. Kan? Jadi kalau kita belajar banyak, kan sekejap kita belajar QM, kejap kita belajar apa itu uh, cons MACD sekejap kita belajar macam-macam jadi dia menyebabkan kita jadi lumpuh analisa kan dipanggil analisis paralysis kan kita boleh jadi lumpuh analisa jadi jadi dia untuk untuk dapatkan setup dapatkan setup dominasi kan dia terlalu banyak bang macam saya cakap tadi terlalu, uh, terlalu banyak eh dominasi terlalu banyak so apa maksud terlalu banyak maksudnya ialah seribu satu benda boleh belajar dalam forex ni ataupun dalam data teknikal ni. Setuju tak kalau saya cakap pada you? Beribu-ribu beribu, beribu, beribu ribu teknik kita boleh pakai. Betul tak? Saya tanya you eh. Agak-agak you berapa banyak teknik di Malaysia? Ah, kan? Ataupun yang you tahu berapa banyak teknik yang famous, agak-agak yang famous. You rasa agak-agak famous berapa banyak teknik? Kan? Saya tanya you, berapa banyak teknik yang famous? Agak-agak tak perlu sebut ataupun you boleh tulis, tetapi saya nak tanya pada you lah. berapa banyak teknik sebenarnya yang you rasa? Saya tanya. Berapa banyak teknik yang you rasa apa tu ni? Saya tanya you sendiri. Kan? Berapa banyak teknik agak-agak? Kan? Berapa banyak teknik yang yang kita boleh uh, tengok atau tentukan? Berapa banyak teknik? Kan? Ah, buat Mirah kata famous beribu. Okey. Saya tak adalah tak sampai tahu famous sampai beribu tapi tapi betul juga beribu. Sebab dia boleh satu teknik, dia ada pula banyak setup dalam teknik tu. Jadi macam mana kita nak define setup tu sedangkan teknik tu pun banyak. Banyak betul tak? You tengok itu uh, satu master tu power dengan teknik pejam mata kan. Dengan pejam mata je entry boleh masuk profit kan. Tapi sebelum pejam mata entry tu kena zikir seribu kali kan. Contoh kan. Ada satu master tu dia kata iaitu teknik dia lah sebenarnya tak ada teknik kan. Ha, baca je buku. Ha, baca je commitment of trader. Berapa banyak trader masuk situ kita masuk pasaran. Ada satu master tu dia kata teknikal kita tolak tepi. Cari untuk entry je. Kita fokus kepada fundamental. Ada master cakap pergi mati dengan fundamental, pergi mati dengan data ekonomi. Kita terus pegang kepada teknikal tak perlu tengok. Jadi banyak sangat sebenarnya. Banyak sangat. Cuma persoalan kita ialah kita nak yang mana satu? Kan, mana satu idaman kalbu, mana satu yang sebenarnya akan bantu kita dari segi kefahaman ni? Mana satu agaknya? Saya tanya pada you. Kan, teknik tanpa nama, teknik tanpa bayangan, kan? Ah, ha, tengok saya rendah pun boleh sebut. Jadi persoalannya sekarang ialah mana satu teknik kita nak pegang? Nombor dua ialah apakah yang kita nak gunakan? Kan? Okay. Banyak pasal kita nak pegang, satu lagi nak guna. Nak guna mana satu? Dan apa tujuan teknik itu sebenarnya? Okey. Apakah tujuan teknik itu sebenarnya? So itu yang saya nak you nampak dari segi kefahaman ni untuk hari ni, okey. Boleh? So jadi pada saya sekarang ni lah you kena faham benda ni. Kan okay. you kena faham dari segi kefahaman yang membentuk dengan apakah dominasi setup. Jadi kita boleh tengok kan. Ya, jadi itu yang saya kata. Kita nak yang jelas, yang kita faham dan juga yang kita boleh pegang. Faham tak? Jadi pada saya lah, tak kisah apa saja bapak teknik. Faham tak? Tak kisah. Jadi kunci utama ialah, iaitu gunakan satu teknik sahaja. Ini kerana, kan satu teknik sahaja. Okay, ini kerana dalam satu teknik ada banyak setup. Dan setup ini boleh berdiri sendiri, standalone, kan? Dan juga boleh dikombinasikan untuk membentuk yang dipanggil confluence dari segi confluence dari segi arah ataupun kekuatan pasaran. Kita boleh gunakan sebenarnya. Kan? ada orang guna uh, candlestick pattern tak ada masalah. Jadi point saya utamalah nak you faham pasal dominant setup sebab saya belajar dan juga mengajar banyak kali sebenarnya. Kan bila saya mengajar saya juga belajar dan juga saya baca buku dan sebagainya. Bila saya sebut dominant setup CDS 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 orang kata CDS itu apa? Mana satu CDS? Jadi saya establishkan 15 manage kita pasal CDS. CDS ni apa kejadah pun kau nak pakai, pakailah. Tetapi kena pilih kan apakah setup ataupun kombinasi ataupun teknik yang tertentu faham tak jadi kalau you pergi lama-lama is about combination kan sebenarnya kekuatan tu ditambah contohnya BB dengan MA kan ada BB ada MA BB dengan RSI boleh jadi BB RSI kan BB MACD boleh jadi BB MAC kan macam-macam faham tak so ini adalah benda orang teknik tiru signal orang pun teknik juga ya tak kisahlah tapi kalau orang tu tak ada, tak bagi signal kita mati. Betul Riz, betul. Tujuan teknik lah. Jadi you faham tak apa maksud ni? Setup dominasi. Jadi saya ia juga dikenali ia juga dikenali sebagai CDS. Saya selalu sebut CDS. Bukan CDS nak buka saham tu. Candlestick Dominant Setup. Maknanya ialah mendominasi. Candlestick yang mendominasi. Bila dia sebut mendominasi apa maksudnya? Dia bagi arahan kan mendominasi mendominasi. Pak dia bagi arahan, orang lain kena ikut. Faham tak? Kan? Orang lain kena ikut benda ni. Faham tak? Dia mesti ikut. Jadi orang lain tu siapa? Sebagai contoh saya bagi satu contoh sampel, kita melihat dari segi konsep kat sini kan. Ini adalah goal, khususnya goal kan. Goal sekarang ni apakah candlestick yang mana satu candlestick yang mendominasi sekarang ni? Kan daripada yang awal ni daripada yang sini ke kan mana satu candlestick yang boleh ataupun yang ini mana satu yang dominasi macam mana kita nak tentukan candlestick dominasi sekarang ni siapa yang demon, do, dominasi arah pasaran ni siapa sekarang ni kat mana kita nak cari ha, jadi setiap ni banyak tau mana satu yang mendominasi arah pasaran kalau kita tengok gol pada h1 sekarang ni kan apakah dominasi sekarang ni jadi kalau kita belajar kalau you dah lama dengan saya tambah-tambah you dah tengok webinar siri satu. ini semua Bukan leader ni semua follower Faham tak? Ini semua follower Yang dia punya boss dia ketua dia kat sini bang Ha, ni boss ketua dia Ya yeah, cari yang break dan ada makna Ada makna ni ada makna. so ini adalah dominasi dia jadi CDS dia adalah CCU kau faham tak? Kan CDS dia adalah candlestick continuation uptrend faham tak? Candlestick continuation lah kita tulis eh faham tak? So kenapa kita pergi ambil macam tu sampai ke belakang tak boleh pakai depan ni eh? Kenapa? Kan kenapa kita ambil macam tu? Kan is it continuation. Okey. Kenapa kita kena ambil macam tu? Saya tanya you. Ha? Kenapa? Kan apakah kita tak ada harapan dan nak tengok? So, dia adalah kinesthetic continuation. So, kenapa kita ambil ni? Kenapa kita ambil yang ni? Ni semua follower. Kenapa kita ambil semua ni? The reason kenapa kita ambil semua sebab semua orang ni follower. Kan dia bukan leader. Yang leader ni mamat ni. Faham tak? So, dari segi kefahaman kita, yang kita lihat dari segi konsep kan trend, kita mengatakan ini adalah dia punya CDS. Dominance setup. Saya ada benda saya nak pergi, cuma saya ke pergi satu. -satu. Kan okay, inilah dominant setup. Ini adalah merupakan dia punya CDS. Faham tak? Ah ha, sebab depan tu sideway. dia tidak break, faham tak? So jadi benda ni sebenarnya saya dah mengajar konsep ni lama. Sebenarnya. Tetapi lama juga saya nampak ada orang masih tak faham-faham ni. -faham eh. Sebab tu saya stick kepada Pembelajaran begini je saya tak bagi CDS banyak-banyak. Kita ada macam-macam CDS sebenarnya. Tapi yang saya nak kata ialah yang inilah CDS yang you faham. Kalau maksudnya kalau you peringkat ni faham tak? Kan ini adalah peringkat dia. Jadi maksudnya kalau bagi contoh ini dikatakan CDS. Kan ini yang dikatakan sebagai CDS. Ini yang dikatakan sebagai iaitu yang memberi arah. Pasal itu je yang sebaik mungkin yang ada. Sebab market tengah sideways dia tidak ada arahlah. Kan faham tak? Jadi antara benda yang saya nak you tangkap ialah you kena faham dari segi contoh ni, ia merupakan macam mana fungsi dia, macam mana cara dia dan kita kena lihat dari segi kefahaman kita. Ini sebagai contoh. Contoh dalam beginner, permulaan. Contoh iaitu silibus pemula. Macam silibus pemula. Silibus pemula kita menggunakan CT dan juga CC. Faham tak? So dalam kes ni kita mendapati iaitu, apa kita dapati? Kan, kita mendapati nombor satu yang kita faham Iaitu kita memahami, iaitu nombor satu apa? Nombor satu ialah candlestick. Okay. Dominant setup. Okay. Candlestick dominant setup merupakan candlestick continuation. Sebabnya apa? Sebab apa? Sebab apa? Sebab apa? Sebab, apa? Sebab kita lihat dari kanan ke kiri untuk cari siapa kuasai siapa. Kan dalam kes ni ialah siapakah setup can dominasi setup. Faham tak? Yang yani tangkap tak? Jadi maksudnya satu sudut ialah kalau you memahami dari segi uh, satu angle satu lagi bermaksud iaitu macam ni. Apa yang bermaksud ialah di sini kan di sini kalau kita tengok kat sini kalau you perasan okey di sini kan kalau nampak dekat bahagian sini di sini you nampak bahagian sini kalau you perasan iaitu kita hanya kenal mamat ni kita tak kenal mamat lain mamat ni kita tak kenal kecuali kita kenal mamat ni juga so kalau kita kenal mamat ni baru kita cerita benda lain-lain faham tak Nampak tak? Kita kena faham. Jadi saya nak you nampak dekat situ. Kan okay, saya nampak dekat situ. Ini adalah dia punya konsep yang utama. Faham tak? So saya nak you nampak dekat sini. Boleh eh? Aa, boleh. Okay. So ini adalah perkara yang yang penting untuk you nampak. Ha, nah, sebab buyer menguasai. Kecuali you faham ada saya tak lagi. Okay, saya ambil sampel lagi eh. Saya ambil sampel lagi. saya tutup ni semua. Katalah kita ambil di h 4. Kan? Ataupun saya ambil. Uh, okay. Ya, ini contoh eh. Dalam perjalanan yang ni, dominasi setup ni. Kan? Daripada kanan ke kiri ni dominasi setup ni. Yang you familiar lah, you akan panggil sini CDS, iaitu CTU lah. Betul tak? Inilah CDS kita yang pertama. Betul tak? Ini setuju? Ada apa-apa halangan? Ini adalah CDS yang pertama. Faham tak? Ini adalah CDS yang pertama. Betul tak? CDS satu. Yang terdekat lah. Betul tak? So, apakah CDS lagi satu ke belakang dia? Dekat belakang dia. Apakah CDS kalau kita pergi belakang lagi, apakah CDS dia lagi? Kan ada tak CDS lagi pergi belakang ni? Ini CTU betul. Ini adalah CDS. You faham ke CDS ni apa maksud? Saya dah cerita lima minit ni. CDS saja. Kan sebab ni betul. Okay. Kalau you pergi tarik belakang ni, apa CDS terdekat? CDS terdekat apa? You jumpa apa? Yang ni daripada kanan ke kiri kita pergi belakang. CDS terdekat apa? Ha? Okay, sebab you kata CTD, sebab you belajar CTD. Tapi kalau you belajar lagi satu sebenarnya, CDS terdekat ialah mamat ni. Ini CDS. Ini CDS tau. Kenapa ini CDS? Ini adalah CDS juga sebenarnya. Kenapa ini CDS? Ada orang belajar dan tak belajar lah dalam kursus ni. Tapi sebab you duk fokus pada CT. Tapi ini adalah CDS sebenarnya. Dan obviously yang you cakap tadi memang CDS pun memang kena trend. Sebab you belajar kena trend. Kita dah ulang benda tu. Tetapi hakikatnya ini juga CDS. Why ini adalah CDS ni? Ni saya tanda dekat sini. Ada satu dia cocok dekat BB flat. Kenapa? Dia bukan, saya kita tak fokus kepada shooting star. Tetapi saya nak pergi pada konsep BB mastery je. Kan? BB MBA je. Kita tak pergi, kita tak keluar konteks kita. Kita tak tengok candlestick uh, pattern eh. Kita masih lagi, uh, apa tu, kita punya uh, fokus kita. So, kenapa dia kata ni? Pasalnya, kalau ada BB flat, dia adalah CDS BB flat. CDS BB flat. BB flat ialah CDS. BB flat ada candle cocok adalah CDS. Faham tak? Ini contoh lain. Jadi kalau kita belajar, of course kita tunggu yang ni, yang ni. Tapi ini adalah CDS. Faham tak? Kalau mana you tengok sell, tiba-tiba dia turun BB ni flat. You tahu inilah setup buy. So ini adalah CDS sebenarnya. Kan? Ada ada yang tak belajar benda ni. Kan? Ada yang tak belajar benda ni. Tetapi pada masa sama juga, saya nak bagi tahu ialah ini adalah konsep yang Simple. Yang ni tangkap tak boleh? Kau ada apa soalan? Cepat. Jadi, tapi boleh tak kita abaikan CDS ni? Boleh kita nak abaikan pasal kita pegang dua ni. Kan? CTD, CTU, CC, CD, CCU. Tapi dalam kes ni, kita boleh anggap dia sebagai CDS tak? Kita boleh anggap dia sebagai CDS. Pasal, sekiranya kita ambil dia dalam kamus CDS kita, maka dia adalah CDS lah pada kita. Kan? Saya tengok ramai orang confuse ni. Okey. Okey, saya, uh, eh. saya ambil contoh lagi saya ambil contoh lagi. Kita pergi kepada daily. Okey. Ataupun ada tak yang kita boleh nampak dari segi contoh-contoh lain? Okey. Jom eh. Okey. Ini apakah CDS dia? Di sini. Apakah CDS dominasi setup dia apa ni? Apa dominasi setup dia? Untuk orang yang zero dia mungkin agak sedikit pening sikit malam ni. Tengok balik webinar season 1 tu. Kan kita dah season 2. Yang ni CDS apa ni? Yalah you baru tahu pasal kita tak pernah, saya memang dah ajar daripada basic sampai advance lah. Kan itu semua kita punya syllabus. Cuma kita nak tekankan pasal tu saja. Tapi kena ingat lagi banyak CDS lagi pening kalau dia tak pandai guna. Dia adalah TRZ apa? CDS apa? TRZ apa? Dia TRZ, TRZ kita ada banyak jenis kan? Dia TRZ apa? Betul dia TRZ high, TRZ apa? Dia adalah TRZ flat. Nampak ni? BB flat dan berlaku TRZ. Nampak? So, dia adalah TRZ flat. Faham? Dia adalah TRZ flat. Okay. Bearish Murubuzu pun boleh cakap juga. Kan okay, TRZ flat. Dia adalah TRZ flat. Pasal BB flat TRZ keluar. TRZ flat kan? Betul lah TRZ high. Tapi TRZ flat. Jadi, dia punya CDS adalah TRZ flat. Faham tak? So TRZ adalah CDS juga, faham tak? Ah, TRZ flat. So faham tak CDS ni apa? Jadi CDS ni dia boleh merujuk kepada Siti. Kan? Dia boleh tuju kepada Senah, Zainab, Mira, kan Mak Cun. kan faham tak? CDS ni boleh merujuk kepada asalkan kita faham apakah CDS kita. Dalam secara basicnya kita belajar CDS adalah Candlestick trend Candlestick continuation Tetapi dalam kes ni Kita kena faham Iaitu Ada lagi yang berbentuk CDS-CDS tertentu Yang kita ambil Kalau kita ambil tu Kita kena pakai lah ha, Tapi awas ni Kalau kita Salah faham Kita mungkin ke Keliru nah, Jadi hati-hati pilih CDS tu Sebab setiap CDS Akan memberi PVM method yang berlainan Dan Setiap CDS Memberikan PVM method yang berlainan yang ni boleh ke? Kita makin lama eh. Dia silibus tu makin mendalam. Kan? In fact, apa tu. You akan belajar macam like forever lah kan. You akan learn, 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 learn benda eh. Ada soalan tak pasal benda ni? Sebelum saya teruskan lagi. Sebab kita akan bagi sampel yang berlainan. Kita tengok Euro SD sebagainya kan. Okay, Euro SD. Apakah CDS dia terbaru? Euro USD. Saya buka ni ni weekly eh. Mak Kan. Apakah CDS terbaru? Yang ni apakah CDS terbaru? H1 apa CDS terbaru? ah, tengok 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 ni. Ni apa CDS terbaru? Ni nampak, nampak ni. Ni apa ni? CDS apa ni? Ni apa ni? Apa tu? Dekat H1. Saya rasa dia nampak kan? Nampak kisah kan? Apakah dekat H1? Tengok. Hmm, apa dekat H1? Apa apa yang terbaru dekat sini? Adakah apa yang terbaru? TAZ double line. Line dua-dua keluar. TRZ double line. So, TRZ double line CDS ke tidak? CDS ke tidak? Betul. TRZ double line. Dia bukan satu tapi dua dia double line. Tetapi sekarang ni kalau ini nampak sebelum ni ada TRZ cell. So sekarang ni dia mengatakan eh, TRZ cell, CDS cell. So sekarang ni dia mengatakan sini cell. Kita, kita tak pakai rejection, tak pakai konsep. Kita pakai konsep sample cara kita. Tapi kita kata sini sell. Tapi sekarang ni apa yang berlaku sekarang ni? Ini apa ni sekarang ni? Dia mengatakan sini buy. Faham tak? Sini buy. Jadi sekarang ni, mana satu yang kita nak pakai ni sekarang ni? Sini sell, kita nak sell. Lepas tu, sini buy. Apa cerita? Mana satu nak ambil? Ha, sebab tu CDS ni lagi banyak kita kita pegang, lagi banyak lagi kita pening. Tetapi kalau kita faham, lagi banyak lagi kita make money. Sekarang ni, kita ada dua situasi. Satu tengah sell, satu lagi kita dah belajar CDS kedua kan? TRZ double line. TRZ double line ni, kita akan ajar juga nanti. Kemudian, cuma tunggulah. Sebulan, dua bulan lagi kan? So macam mana sekarang? Arah ke mana nak ambil? Ah, jadi kita ambil yang latest. Untuk single time frame ambil yang latest paling kanan. Faham tak? Untuk single time frame kita ambil yang latest paling ka kanan. Faham tak? Ini adalah yang paling penting. Boleh? Boleh? Faham tak? Masukkan yang paling kanan. Very good. Faham? So kita ambil yang paling kanan. Ambil yang terdekat. Pasal yang terdekatlah CDS. Dominasi setup semasa. Faham tak? Jadi. <coughs> itu yang pening. Ini Eh, mana naik pula? Apa cerita? Kita ambil terdekat. Faham tak? Jadi saya ambil. Yang ni saya rasa kita, saya patut masukkan dalam nota. Okay. Okay. Alright, kita masukkan dalam nota. Ini adalah contoh iaitu memahami CDS semasa. Ambil balik kanan. Sebab always ambil pada kanan. Untuk menentukan arah pasaran lah. Kita tak tahu tapi kita cuba sedaya upaya yang kita boleh ambil. Kan ini adalah bermaksud CDS kan. Jadi dalam kes sebelah, dalam gambar raja, Perkara paling penting ialah memahami dari segi konsep CDS semasa. Dan CDS ini banyak sebenarnya. Oleh itu, kita perlu kita sendiri perlu memasukkan kefahaman kita sendiri apa yang kita nak gunakan. Dalam konsep ni ialah PVM method. Faham tak? PVM method. Okey, bagi yang nak dapatkan nota dan juga ni, pastikan anda buka akaun di OctaFX. FX eh. Buka akaun di OctaFX. dan bukan saja dapat nota, layak masuk grup bimbingan di bawah OctaFX. dengan oleh dengan saya lah. Dan deposit serendah RM50 sahaja. Kan deposit serendah RM50 sahaja kau buka akaun dan masuk dekat situ. Kan. Tak apa buka akaun banyak-banyak pun, kan. Broker sana, broker saya sendiri pun ada. Kan? Faham? So, paham tak yang ni? Paham tak konsep ni? Saya tekankan ni pasal akan datang, kita punya webinar akan menekankan pelbagai lagi CDS. Tetapi, kalau kita tak faham pasal CDS ni, kita TKO lah. total knock out. Jadi pening. Faham? Jadi pening. Boleh? So sekarang ni kita tahu apa yang kita dah gunakan adalah PVM method. Siapa tak faham PVM method, ulang balik. PVM method kita ada juga untuk versi season 2 ni. Tetapi dia lagi mendalam, cuma takut kita tak faham, patah balik yang sebelum ni. Ha, dah ada, just bagi tahu pada uh, Okta yang you nak masuk dalam program ni. Kan, nak masuk dalam program ni. Kan? Dan biasanya dia suruh you deposit, kalau RM50 tu apa salahnya, kau duduk je dalam tu kan? Pada saya lah. No brainer lah. Kan? Okay. Kalau setakat masuk 100 USD, pun no brainer sebenarnya. Okay. Jadi inilah memahami CDS masa. Faham tak konsep? Okay, kita tengok sampel lagi. Kan, ini adalah asas dia. Eh? Lepas tu kita akan pergi macam mana kita boleh menggunakan konsep-konsep tertentu. Okay. Ini dia level up sikit. Ini dia level up sikit. Yang ni bersedia tak? CDS multi time frame. Ha, yang ni dia... Macam setengah orang dia akan rasa dia akan gila kat sini. Okay. Dia akan gila. Ha, saya nak you tengok ni. So sekarang ni CDS mati. Kalau dah ready, type ready. Kemudian saya akan mulakan sekarang. Untuk you lihat uh, kefahaman yang ter tertentu. Boleh? So apa yang saya nak you nampak ialah... Dia akan pergi CDS mati time frame. Pengenalan asas kepada... Ini merupakan asas kepada konsep dipanggil kod selemasa. Ah, ni dah lama gila topik ni saya tak buka. Sebab dia dah masuk kategori bukan beginner ah, dia masuk kategori intermediate dah. Kan? Ah, lama gila saya tak sentuh ni. Tapi asas ialah kepada konsep kod selemasa. So dinamakan CDS multi time frame, berbilang selemasa. Kisah okay, selemasa. Kalau ready tak ready? Ha, so ni dia agak setengah orang biasanya dia muntah hijau. Eh? Ha, okay. Tapi insyaAllah kalau you faham dan juga you tahu macam mana you buat, you akan jadi nampak yang tertentu kan khususnya kefahaman-kefahaman yang mendalam. Eh? kefahaman-kefahaman mendalam yang boleh kita uh, gunakan. So ini adalah yang saya nak you nampak kan terutamanya dari segi konsep ni. Boleh? Jadi saya nak you pergi yang dekat sini. Kalau you tak faham, memang jam. Jam. So far ada soalan tak? Kita jangan pergi lagi kalau kita tak tangkap benda ni. So saya nak you tangkap benda ni dulu. Ha? Saya nak you tangkap benda ni. Okay, boleh? Boleh ke? Saya nak nampak kat sini. Saya nak you paham. Ada ada soalan tak? Saya tak nak pergi tiba-tiba apa tu melompat sana sini. Saya nak you maintain dekat sini dulu. Boleh tak? Kalau boleh tak boleh kerana saya akan apa tu pergi dekat sini. Boleh? Hello, ada orang tak? Kalau ada type ada, saya nak aktif sikit, aktif sikit kawan. Okay. Alright. So, asas kepada konsep kod selama masa. berbilang selama masa. Okay, kita bagi ambil satu sampel. Bagi saya satu pair. Mana-mana pair. Bagi saya satu pair. Mana-mana pair. Untuk kita memahami CDS. Ini introduction kepada CDS. Lepas tu kita akan pergi lagi detail. Lam makin lama dengan saya, makinlah apa tu dalam kita akan pergi dan you akan pergi sampai tak seemah-emah mungkin atau ramen taruh pun kalah eh? tapi tak nak kita tahu konsep sampai atau ramen taruh atau ace ataupun gaban Z ke sebagainya tak cukup one punch man ke tapi pada masa sama juga ialah kita nak pergi kepada aplikasi yang membolehkan kita ada duit kan saya pilih siapa dulu gold GU oh, GU tulis dulu saya pergi GU lah okay, kita pergi GBP USD alright kita pergi GBP USD Okay, kita pergi jepang. Okay, contoh. Sekarang ni, TRZ flat. Kita dah nampak kan? Double line flat. Kekuatan melompat-lompat. Okay, monthly. Tengok monthly, okay? Dari segi monthly, apa yang kita boleh nampak sebenarnya ialah, iaitu dalam kes ni ialah, dia dalam keadaan zone entry. MA mirror. So, MA mirror adalah CDS untuk monthly sekarang. Dan kalau kita lihat dari segi konsep ni, ni saya warning ya, ini bukan untuk orang baru ya. Ini adrang yang dah pernah follow saya dan aku akan cakap seorang-seorang kalau kau tak faham ni. Dan benda ni dia macam peningkatan ilmu sikit, setengah orang boleh mengalami shock dalam kepala nanti. Kan? Sebab tak tangkap lah sebab saya. Jadi saya dah mula pergi ke arah yang ke intermediate perlahan-perlahan ya. Harap bertenang dan harap bersabar ya. Okay. Jadi dalam kes ni dia adalah MA mirror di mana CDS dia adalah MA mirror. Di weekly kita dapati ialah dari di monthly apa yang kita dapati ialah DMA mirror dan last kali ialah dia punya candle lah candle di sini candlestick continuation up trend. Okey saya bagi saya tak bagi banyak-banyak CDS saya bagi 2 CDS je 2 3 je. Nak bagi sampel penggunaan berbeza. Okey. Kis ki eh? Okey, sekejap eh. Saya nak you faham kat situ. Boleh? So you, you faham tak ya yeah, ni? Dia ada satu persatu yang perkara yang berlainan yang saya nak you nampak yang ini adalah. So you harap faham. So kita ada dua kat situ. Ada MA mirror dan juga ada yang tertentu. Boleh? Saya nak you nampak kat situ. Boleh? boleh Okey Alright so saya nak you nampak yang dekat situ dulu supaya you boleh nampak Okey. So sekarang ni kita pergi yang seterusnya. Kan satu satu tengok pada weekly. Okey. Di weekly CDS terdekat di apa? Di weekly CDS terdekat dia apa? CDS terdekat. Di weekly. Di weekly CDS terdekat dia apa? Candlestick, sell dan juga MA mirror lah. Faham tak? Candlestick trend dan trend ialah MA mirror. Ni candlestick trend dan ni adalah MA mirror. So ini yang kedua. Faham tak? Yang ketiga saya teruskan di daily. Apa yang nampak? iaitu you ada dapati, iaitu candlestick trend juga dan juga ambil mirror. Okey, sekarang ni saya nak tambah sikit eh, saya nak tambah sikit eh. Sedia tak saya nak tambah ni? Hopefully you boleh apa tu nampak eh. Okey, macam ni eh. Macam ni eh. Saya harap-harap uh, you boleh follow. Suspend ni nak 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 share ni suspend. Okey, macam ni eh. Alright. Dalam konteks BB Mastery Beginner, pemula, kita menggunakan candlestick trend dan candlestick continuation. Okay. Faham tak? Ni asas eh. Asas tapi penting eh. Alright. Asas penting. Saya suspend tu aku takut kau kau pening. Okay. Dalam konteks BB Mastery, beginner kita menggunakan candlestick trend dan candlestick Ini semua jelas kan? Okay asas kepada arah pasaran ialah konsep yang kita panggil signal trend iaitu break dan juga entry zone iaitu apa retest ataupun retracement ataupun pullback Faham Ini yang kita pakai. Faham kan ini kan? Asas kepada arah pasaran ialah konsep signal trend break ataupun entry zone, retest, retracement dan pullback. Okay? Pullback. Okay, asas kepada arah pasaran ialah konsep signal trend break, entry zone, retest dan juga retracement adalah pullback. Okay. So, jadi lagi satu ialah kita kena faham entry zone untuk CT dan CC dikenali sebagai apa? EC sebenarnya. iaitu entry confirmation. Dan EC ialah CDS sebenarnya. Aku tak tahu kau boleh tangkap ke tak ni, aku tengah suspend tapi hopefully kau tangkap. <laughs> Okey? Faham tak? Aku harap kau tidak membunuh diri di sini eh. <tid> tak adalah sampai bunuh diri, cuma cuma takut tak boleh nampak. Tak, dia bukan SEZ, dia bukan SEZ. SEZ ialah signal segment entry zone untuk ni. Tetapi dia adalah CDS yang dikenali sebagai EC ataupun yang you kenali sebagai SEZ lah. EC ialah SEZ 1. Betul, tetapi CDS dia adalah EC sebenarnya. CDS dia adalah EC sebenarnya. <laughs> Harap-harap okey lah. Harap-harap okey. <laughs> Sebab saya dah mula pergi macam push-push lagi lah sebenarnya. Harap-harap okey. <laughs> Alright. Untuk ni untuk CT dan juga CC, dia dikenali sebagai EC untuk entry dia. Dan untuk TRZ, CPZ dikenali sebagai EZ. Mampus apa aku cakap ni. <laughs> Tapi you bear with me, ya, bear with me. Saya nak bagi konsep ni. Dia akan boleh isi dekat sini, okay? Alright? Faham tak? Harap-harap semua okey ni. Boleh? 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 Ha, tak faham, tak apa. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Saya, saya faham, saya faham. Sebab saya bukan baru dalam arena apa tu pembelajaran ni, saya bukan apa tu boleh kata ialah bukan uh, hari ni lah. Bukan hari ni, saya faham. Saya mengajar daripada betul-betul orang buta huruf langsung, maksudnya tak kena ABC, kan tak kena 1, 2, 3, sampailah saya mengajar pada kefahaman saya lah, minta maaf lah. Iaitu, kefahaman dari segi uh, teknikal yang melampau-lampau dalam. Ada sebenarnya. Cuma saya tak boleh nak sentuh sangat. Sebab kalau sentuh sangat, mungkin biul. Bukan. You tak pandai, bukan. First time. First time. Bila you dah lama, you akan faham lah. Kan? Jadi, saya nak establishkan konsep ni dulu sebab dalam webinar-webinar akan datang, kita akan uh, pergi kepada seterusnya. Okay? Boleh? Boleh? Boleh ke yang ni? Yang ni so far okey kan? Ha, ada ada apa-apa soalan untuk yang ni? Kan ada tak konsep-konsep CDS ni yang you macam uh, tak berapa nak nampak ataupun tak berapa jelas? Boleh eh? Saya harap you nampak dan juga you tahu macam mana cara dia. Okey, boleh? Eh? Okey, boleh. Kalau boleh, okey. Okey, kalau dia nampak kita akan pergi kepada seterusnya eh. Alright, saya tengah bersedia saya punya uh, yang ni je sebenarnya. Okey, saya tengah bersedia saya punya ni. Okey, kita pergi kepada yang seterusnya, iaitu dari ke kefahaman yang ini. Alright. So sekarang ni kita pergi kepada iaitu dinamakan sebagai yang patah balik tadi. Iaitu CS berbilang masa. Okey. Sekarang ni saya ambil contoh eh. Saya ambil contoh. Bismillahirrahmanirrahim kita nak penutup macam ni, tak harap you faham. <laughs> Alright. Saya masukkan contoh. Saya bagi contoh dekat sini. Okay. Harap-harap uh, semua okay. Eh? So, inilah konsep CDS berbilang selemasa. Ini konsep CDS berbilang selemasa. So masa setiap city situ akan ada isi sidah. Ya, yeah, betul Bu Yong. Betul. Betul. Sebab kita nak bagi konsep benda dia macam kod. Okey. Ah, kita tak pergi kat situ lah. ni kita tak pergi lagi. Ini macam saya pergi saya sedang push lagi sekarang ni eh. So kita kat sini monthly. Kita ambil konsep mapping dulu. Konsep bilangan saya dari segi masa dari segi peta asas pasaran. Okey, monthly. Lepas tu kita pergi apa? Weekly. Kita pergi apa? Daily. Kan kita pergi apa? Iaitu H1, H4 dan juga H1. Ni saya bagi contoh sampai sini lah untuk intraday khususnya. Okey. Betul Bu exactly. Betul. Okey. Uh, saya nak kena delete dulu. -dulu. H1. Saya rasa saya tarik ke sini lah. Lagi senang. Takut confuse. Okay. ni lagi senang. Alright. okey Okay, okay. Sekarang ni kita ambil untuk contoh yang dekat sini. Okay, dia setengah orang mungkin you find benda heavy tapi setengah orang mungkin you find benda ni macam okey eh? saya sebab semua orang berbeza pengalaman tapi hopefully you boleh bear with me lah eh? alright kita bagi contoh kita bagi contoh ialah uh, dia ada macam-macam lagi cuma saya cuba ambil yang sebaik mungkin lah okay di monthly ialah candlestick continuation dan zone dia ialah sebenarnya EC buy, kan? Betul tak? Dia adalah EC buy ataupun EC MB mirror. Okay? Okay. Oh, buyung saya saja je tanya supaya yang lain boleh faham. Oh, action. Janganlah action. Tanyalah. Okay. Sekarang ni kita tahu ialah berlaku apa? Monthly ialah EC buy, Betul tak? Bila kita sebut EC, dia kepunyaan CT. Kita dah faham kan? Memang kurang jelas kalau kau hari ni tiba-tiba masuk, memang agak TKO sikit kan tapi ada webinar lepas tu memang sangat membantu untuk kefahaman sampai ke sini saya tapi yang ni merupakan asas kepada webinar akan datang okey dia adalah isi baik kan untuk GPSD kan sekarang ni kita akan pergi kepada next step iaitu kita tengok pada weekly apa yang berlaku ialah apa ni monthly dia kat sini weekly apa berlaku weekly adalah possibility kan isi buy juga dalam kes ni. Betul tak? Dia dalam keadaan isi bay. Eh? Dalam isi bay. Dia isi bay. Dia sedikit heavy sikit tapi akan datang dia jadi mudah. Pasal kau dah ada asas ni. Okay? Kau jadi, jadi dah ada asas ni. Okay? So sekarang ni ialah weekly juga ialah isi bay. Faham tak? Okay? Ni CDS punya permainan. Ni CDS kita perkenalkan CDS sikit-sikit lah. Okay? Lepas tu kita akan pergi lagi. Okay? Kepada daily. Daily apa sekarang ni? CDS apa yang berlaku? Tengok pada yang latest candle eh? Dia adalah easy buy juga Faham tak? Dia adalah easy buy Tetapi dia belum sampai zone tu lagi Dia merupakan dalam kes ni Candlestick apa ni? Dalam kes ni Perhatikan permainan ni elok-elok Ini dia bukan candlestick yang sell Kenapa ini bukan candlestick sell? Dia minta maaf awal-awal eh Benda ni saya cakap betul-betul mungkin you kronik nak faham. Tetapi dia sangat penting untuk akan datang. Kalau you barulah, kalau you dah lama dengan saya you akan tangkap. Kenapa kita tak kata dia adalah candlestick cell? Candlestick trend. Dekat sini. Dia memang cell, tapi kita tak kata dia candlestick cell dekat sini. Kerana dia adalah CTE. Faham tak? CTE. Ini bermaksud candlestick ini berlaku pada CTE dan sedang membentuk isi. CTE adalah entry kepada weekly. Ah ha, sudah. Apa kita dah ni coach? <laughs> ini biasa. Mana-mana saya mengajar pun dia akan berlaku confuse ini. Kan? Dia adalah CTE kerana dia berada di zone. Dia adalah kandisik pelengkap kerana dia berada di zone di weekly. Kan? Jadi bermaksud memang dia nak turun. Tetapi dia sudah di-trigger oleh CTE macam ibarat BB flat ada cucuk tadi. Jadi dalam kes ni ialah ini sebenarnya adalah CTE dan easy buy. Kenapa CTE dipanggil easy juga? Pasalnya dia kepunyaan Siti pada weekly. Apa kejadahnya pula ni? Gila Siti. Siti easy lah. gila kan? Tak apa tak gila kan? Okay. Jadi bermaksud. Dia adalah CTE. Ataupun isi buy. Isi buy juga kan daily. Okay. Tengok pelan-pelan. Ha, kita bukan trading yang kita nak faham perkongsian dekat sini dulu. Trading kita akan buat live trading. Okay. Lepas tu kita akan kat sini lagi satu. Ah, all, sebab mantra kita always refer, refer frame besar kan. Okay. Tengok pada ni pula. H4. H4 apa saya H4? Saya apa H4? Saya tak apa H4? Set up hash fork. Set up hash ialah kerana percayakan Siti kan. Ini adalah set up hash ialah Siti. Faham tak? Set up hash ialah si Siti. Faham? Set up hash ialah Siti. Bermaksud je lah, kalau dia boleh jadi macam-macam. Ini salah satu sampel. Bermaksud lah, ini juga adalah isi by. Okey, ini adalah isi by. Sudah. Apa benda eh? Tengok pada h 1 pula. h 1 apa benda? Apakah CTI CTE apakah? Saya tak terdekat sekarang ni. Saya tak terdekat dia apa? T low double line. T low double line. Paham tak? T low double line. So, jadi ini adalah kod dia untuk peta arah pasaran. Dia ada kod lagi satu, 3TF kod. 3TF tu kita pergi kemudian. So, jadi dengan ah ha, dengan kefahaman CDS berbilang sila masa ni, kita jelas yang sebenarnya trend arah pasaran sebenarnya naik. Walaupun USD muat, Dari segi teknikal. Kefahaman kita, dia boleh berubah-ubah tapi buat masa ni. Baiklah. tak? Ha. Jadi yang saya kesimpulan saya hari ini ialah sebenarnya saya nak memperkenalkan konsep CDS ni. Ini yang malam ni. So CDS tu dia bukan ada city UCT, bukan, dia ada lebih detail. Kan basic boleh lah CDS dengan SEZ. ya itu basic. Sekarang ni kita sedang move kepada intermediate. Faham tak? So konsep CDS berbilang selama dari segi peta asas pasaran. So kena ingat eh, dia bukan sahaja dekat sini kita kena faham. Dia bukan sahaja peta asas pasaran, dia ada step kedua apa? Step kedua apa? Kena ingat balik pada kita punya ni, iaitu kita punya SOP perdagangan. Apa? Jangan pakai hentam je. Apa SOP perdagangan kita? Asas dia. Nombor satu ialah, saya dah habis. Eh? Saya buat kesimpulan. Nombor satu ialah mesti buat peta asas pasaran. Dan ini baru in, kita di step ni, faham tak? Tapi kita tak trade lagi di langkah ini, faham tak? Mesti buat peta asas pasaran kita di langkah ini. Kemudian kita kena buat ialah 3 TF. Baru kita pergi formula 3 TF. Ini kita tak entry, nak entry baru kita trigger formula 3 TF. 3 TF ni dia ada dipanggil ialah code. selemasa. Ha, yang ni kita akan pergi akan datang. Dia ada kod pula. Tadi CDS ni ada kod pula. Kod selemas ah ha, tengok arah pasaran, baca news, mapping. Kena ingat lah SOP asas. Jangan pula, ini kau buat arah pasaran. Faham tak? Bila kau buat arah pasaran, kau tidak immediately buy macam tu. Tapi kalau nak buy pun boleh. Cuma sekarang ni kena faham. Jadi tiba-tiba ni, so, sekarang ni BB ni sedang squeeze, cari entry pada daily. Okay. Katalah kita ambil contoh, saya ambil masa saya dah terlambat saya terlebih sangat ya. Katalah yang ni nak entry buy. Okey, kau boleh ambil ni sebagai support pasal SZ berkumpul. Fine. Kau boleh buy. Tetapi kena ingat, kalau dia turun untuk cari daily macam mana bang? Kau akan float berapa banyak ni? 70 pip. Jadi H1 memang buy, tetapi dia sedang berlaku. Okey, contoh you buy eh? saya buy satu eh. Katalah saya buy kat sini. Okey, saya buy satu. Okey. Jadi saya kena clear yang tempat saya yang kedua ialah dekat sini. Bibi ni sedang squeeze balik asas pada bibi. Maksudnya berlaku entry pada daily. Bapak ke jauh kat bawah tu. Faham tak? Faham tak sekarang ni? So ini contoh dia. Contoh dia. Faham? Clear? Okay. So terima kasih banyak-banyak untuk malam ni. Saya faham. Iaitu mungkin ada sedikit... Tiba-tiba uh, lonjakan paradigma, anjakan paradigma. Tetapi percayalah pada saya, ini adalah asas sokongan data untuk you belajar lagi 8 webinar akan datang. Lagi 8 webinar. So, lagi 8 webinar ni, kita akan tekankan daripada webinar satu lepas. Pastikan tengok webinar satu. Nombor dua ialah pastikan you tengok yang webinar ni untuk menyokong data berfikir untuk belajar akan datang. Kita akan ada live support. Live support tu live trading. Kan? Boleh? Alright, eh? saya akan pergi lagi Push ke dalam sebenarnya. Alright. Alright. So terima kasih banyak-banyak. So bagi yang nak join. Untuk dapatkan nota. Dapatkan grup sokongan. Untuk khusus dalam program OctaFX ni. Buka akaun di OctaFX. Buat deposit. RM50 je. Maksudnya ialah serendah. Ada orang tanya minima. Saya tulis dia minima alam RM50. You boleh depo suka hatilah. Kan macam saya. Obviously saya akan depo. Sekurang-kurangnya RM1000-RM2000. Saya banyak-banyakkan situ lah. Sebab saya akaun kecil saya penat sikit. Kan? Sebab saya main risk rendah. Jadi saya perlukan akaun tu besar. Okay? Kalau saya akaun kecil, saya boleh saya Okay? Lepas tu yang kedua, lepas tu bila dia dah dapat, mereka akan hantar jemputan. Kan? Buka akaun, dia hantar jemputan. Kan you trade, you ada dalam grup kat situ. Kita boleh bincang juga grup kat situ. Okay? So all the best. Assalamualaikum. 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 Saya Kus Jero. Saya dah kaya berjaya dari segi kewangan. Masa kesihatan hubungan dan fikiran baik. Konsisten dan profitable. Jadi apa khabar? Kan? Ayi pun apa khabar? Welcome. Dan kita akan pergi lagi detail. Ada 8 lagi. So pastikan you follow dekat sini. Okey jumpa lagi dan salam hormat dan insyaallah kita akan jumpa untuk sesi akan datang. Okey all the best semua dan assalamualaikum. Jumpa lagi.